Kita juga bawakan kepada anda iaitu satu program yang kami ingin kongsikan yang akan berlangsung esok berkenaan dengan Miss Malaysia World iaitu 2022-23 Grand Finale. Bersama dengan kita di dalam talian sekarang ini iaitu Puan Lila Ruzaini Hussein, merupakan Miss Malaysia World First Runner Up 2018. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, terima kasih Puan. Kita bercakap seperti mana yang katakan oleh Raja Sofia tadi, Mrs. Malaysia World 2022. Okey, mungkin boleh dikongsikan sedikit berkenaan penganjuran Mrs. Malaysia World 2022 pada kali ini, Tuan. Okey, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak Staff Bagi Malaysia, RTM1, kerana for having us this morning. So, Mrs. Malaysia World ni adalah merupakan satu pertandingan ratu cantik untuk wanita yang telah berkahwin. So, dan platform ni telah berada di dunia selama 30 tahun, yang merupakan salah satu pertandingan ratu cantik yang tertua di dunia. Jadi konsep dia adalah memilih wanita-wanita yang telah berkahwin dan mempunyai anak untuk menunjukkan kebolehan mereka, bukan sahaja daripada paras rupa tetapi daripada segi kebolehan memberi servis kepada komuniti. Itu yang paling penting. Dan kalau kita tengok di Malaysia ni telah melahirkan iaitu Mrs. World, Mrs. Kokilem, Mrs. Kokilem pada tahun 2019 yang merupakan pemenang nombor 3 di dunia. So kita berbanggalah yang dilahirkan daripada platform Mrs. Malaysia World ni. So kemudian baru-baru ni kita ada pemenang yang terbaru, iaitu Mrs. Priyatini, iaitu yang baru-baru ni mengikuti pertandingan di Las Vegas. So pertandingan akhir kali ni diadakan di Las Vegas. So, jadi pada hari esok adalah merupakan hari yang penting untuk melahirkan ratu yang terbaru untuk 2022-2023 yang akan diadakan di Berjaya Tanjung Hotel. Okey. So, ratu yang baru ni akan dipilih untuk mewakili Malaysia di tingkat dunia pada bulan Disember, insyaAllah. Jadi, sedikitlah mengenai Mrs. Malaysia World. Okay. Dan kita amat berbanggalah kerana besok Miss Malaysia World ni final akan dihadiri oleh Yang Bahagia Tuan Puan Datuk Patinggi Hajah Gagak Puri Said untuk witness the crowning ceremony pada hari itu, insyaAllah. Okey, jadi dari segi pemilihannya, Puan Lila mungkin boleh berkongsi bagaimana? Pemilihan dia adalah mengikut prestasi. Macam Lila adalah merupakan first runner-up Mrs. Malaysia World pada tahun 2018, dan Lila juga telah merupakan the charity queen of Mrs. Malaysia World. Dan insyaAllah besok akan dinobatkan sebagai di duta untuk charity queen Mrs. Malaysia World. Jadi pemilihan dia adalah bergantung kepada prestasi macam mana servis terhadap komuniti yang telah dilaksanakan. So, servis kepada kawasan-kawasan di luar bandar, turun padam, bukan saja di Malaysia tetapi di seluruh dunia. Macam Lila telah pergi ke Filipina, ke India dan beberapa lagi negara-negara luar untuk menjalankan aktiviti atau aktiviti-aktiviti kemasyarakatan. So, itu adalah kriteria yang penting. Dia bukan saja para suku tetapi penglibatan kita bersama-sama komuniti itu adalah juga satu kriteria yang amat penting yang menjadikan poin untuk dimenangi untuk pertandingan ini. Okey. Puan, mungkin antara harapan dan juga perkongsian untuk edisi-edisi akan datang bersandarkan kepada edisi ini dan edisi yang sebelumnya, apakah akan ada lebih banyak lagi kemeriahan, penambahbaikan dan juga pengisian yang lebih menarik untuk perancangan pada masa-masa mendatang, Puan? Okey, pihak organisasi kami iaitu daripada our Datin Harwin iaitu presiden ataupun pemilik ataupun title the license holder for Mrs. World, amat berharap supaya penglibatan daripada wanita-wanita di Malaysia ni yang telah berkahwin, sebab kita ni bila dah kahwin ni bukan sahaja kita stuck di position the comfortable zone. Jadi kita mesti mencuba sesuatu yang lebih mencabar. Jadi kita berharap
supaya rakyat Malaysia, wanita-wanita di Malaysia ini dapat bersama-sama menyertai platform Miss Malaysia World ini untuk menjadikan sebagai salah satu motivasi untuk diri sendiri untuk berjaya dan juga memberi servis kepada komuniti. Itu yang paling penting. Dan kita berharap supaya agensi-agensi kerajaan yang lain boleh bersama-sama dengan Miss Malaysia World untuk melahirkan wanita-wanita yang dapat memberi servis yang terbaik kepada komuniti dan membantu mereka-mereka yang kurang bernasib baik. Itu yang harapan kami daripada pihak Miss Malaysia World lah. Nak ramai lagi penglibatan-penglibatan daripada wanita-wanita yang bertahun di Malaysia ini, insyaAllah. Okey, baik. Terima kasih kami ucapkan kepada Puan Lila Ruzaini Hussein yang merupakan Miss Malaysia World First Runner-Up 2018. Kita doakan moga semuanya dimudahkan esok. InsyaAllah. Terima kasih. Terima kasih. Dan kita ingin menjemput juga kru. Selamat pagi Malaysia untuk hadir besok kalau boleh. InsyaAllah. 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 Ada kesempatan kita akan hadir juga dan juga terima kasih. Kita ucapkan selamat maju jaya untuk penganjuran Miss Malaysia World. Terima kasih. Terima kasih Puan.